Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh And a very good evening to all the viewers of Dr. Zailah Live Alhamdulillah bersyukur pada Allah uh, Saya hari ini bersiaran daripada Crystal Crown Kuala Lumpur Hotel Crystal Crown uh, Kerana saya ada satu mesyuarat esok uh, So, saya nak ucapkan dulu selamat datang Kepada yang pertama Mac Selalu ni, Jaimah from Mukah Sarawak Hi Admin Info SPM Waalaikumsalam Rosni Rosni dari Semenyih Ahmad Hafiz Roida Anissa Zamzarina Please like and share Please like and share uh, Supaya lebih ramai join Malam ni saya bawa pakar-pakar ni Orang-orang dalam alam maya ni kan Kita cikgu-cikgu kena be up to date What is happening out there uh, Dalam bidang uh, pendigitalan ini Kita mesti in the know Supaya kita boleh uh, kita boleh apa tu uh, up to date lah dengan dengan perkara-perkara isu semasa. Alright. Hi Jackson. Hi Nur Afida. Malam ini we'll be talking about NFT. Apa itu non fungible token. Ah uh, kita akan bercakap dengan lebih uh, lebih lanjut lagi. Dan sebelum itu kita nak mohon share lagi supaya lebih ramai. Please share lagi. Okey, ni tak ramai lagi ni. Okey, belum sampai 100 pun. Uh, hi Rasida, Zarina, Karia, Umi uh, daripada Kanga Perleh. Uh, saya insya-Allah uh, raya ni nak pergi raya ke Perlis ni. Nur Hisham, Nur Mahzai, Zalina, Cikgu Yanti. Ah, uh, Rapiah Manap, Buva, Ozia Kumu, Kumuti Munyandi. Ah, uh, Wan Rosmaini dan ramai lagi. Okay. Now, Uh, malam ini saya akan Bawakan tiga orang panel ya yeah, Panel-panel ini Dari pelbagai latar belakang Banyaknya daripada Orang-orang media ya yeah, Hopefully will share some light With us Tentang apa perkembangan Terkini dalam Di alam maya hari ini Hari ini kita dah Bukan hari ini Kalau kita bercakap kan Orang beli tanah Atas tanah kan Sekarang ni orang dah Beli tanah atas angin uh, Dunia metaverse Sekarang ni uh, Tiba-tiba datang pula NFT Saya pun mula-mula Tertanya-tanya Apa NFT kan Benda-benda yang Saya tertanya-tanya Benda-benda yang make me curious Saya akan cari pakar-pakarnya Dan saya akan bawa live bersama saya InsyaAllah will share us with some light. what is people Talking about. Kita tak nak Cikgu-cikgu ni, educators ni, kita tak mau ketinggalan. Whatever people Are talking out there, we want to Be part of it. Because kita adalah agent for change. Kita mesti in the know. Tak mau ketinggalan. Alright. So, let's begin with uh, introduction of uh, kita punya panels. Uh, tajuk malam ini adalah NFT, non-fungible token dalam revolusi web 3. Ha uh, dah ada web 3.0 pun kan? Uh, okay okey, jom kita berkenalan dengan panel-panel kita. Alright. Saya jemput masuk uh, Mr. Shafudin Uh, Dato' uh, Faqruddin dan juga Mr. Hilal Azmi Okey, ini dia tiga orang jejaka-jejaka tampan Yang akan menemani Hello. saya pada malam ini Live Dr. Zailah live uh, I would like to welcome uh, Assalamualaikum Mr. Syafuddin uh, ini Yang pertama Syafuddin adalah CEO of uh, Kogia Dan juga orang penting ni He is the uh, pengurusi club NFT Malaysia. Ha dah ada pun club NFT Malaysia. Kalau ada di luar sana ahli-ahli Say hi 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 uh, saya dah ahli kan. Uh, lepas ni hopefully ramailah cikgu-cikgu yang join lah. Uh, hopefully nanti manalah tahu kan di sekolah kita di institusi uh, pendidikan tinggi pun kita ada club NFT juga. Alright. So, uh, say something. Uh, Mr. Shafeen to introduce yourself. Assalamualaikum saya. semua. Before we start. Dengar jelas ke suara saya? Dengar ke? Hello, hi. Saya sekarang jap, saya tak tahu apa dengar eh. Okey, Cun, jelas. Dengar, okey jelas. Hai semua, okay, saya okey. Sekarang uh, sekarang di mana tu? Where are you? Ah. Uh, sekarang saya berada di uh, dengar, office. Eh. Okey, dengar tak? Okey, jelas. Okey, ke saya, saya dengar salam jelas kan? Assalamualaikum eh? bagi okay. pihak saya. Saya berada yang... di office sekarang. Over uh, overtime sikitlah kesempatan untuk live ni. <laughs> Terima kasih doktor kerana jemput saya. Dengan, dengan, uh, dengan. untuk join uh, sesi orang cakap uh, Sharing lah eh dengan uh, pihak oh, uh, team ABG sendiri. Okay Okay, itu yang pertama kita punya panel yang pertama, Mr. Syafuddin. He is the pengurusi Club NFT Malaysia. Kita akan tanya nanti apa NFT ha, dan sebagainya, apa tujuan club dan sebagainya. Yang kedua panel kita, Datuk Muhammad Fakruddin bin Muhammad Noor. He is the pengurusi Pertubuhan Gerakan Ekonomi Digital Malaysia atau pendeknya NETMA. Ya? Yeah. Uh, kalau boleh, boleh cerita sikit, uh, uh, Dato' Datuk boleh panggil macam mana? Panggil panggil Datuk boleh ya? Eh? <laughs> Baik, Baik bila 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 Okay, uh, Assalamualaikum Thank you so much, Doktor uh, Thank you for having me uh, yeah. malam ni uh, NETMA adalah satu gerakan untuk mengumpulkan Pemain-pemain uh, uh, dalam digital ekonomi Sebab kita tahu yang mana Wawasan Kemakmuran Bersama WKB 2030 Pada kira, -kira keempat key economic growth aspect Yang 2.0 adalah ekonomi digital So kita mengambil satu inisiatif untuk membawa semua tu untuk memenuhi hasrat kerajaan at least 40% of uh, penglibatan kita di dalam uh, kega nombor 2.0 Nah itu oh, je. Allah kan. Nah kita pun cikgu-cikgu ni pun uh, tertanya-tanya juga ni kan. Nah kita ni uh, orang gomen, orang gomen eh. Uh, alright. Uh, dan seterusnya kita punya panel yang ketiga, orang muda ni, Mr Hilal Azmi from from uh, he is the ketua inisiatif belia dan media sosial from Astro Awani. Welcome Mr Hilal to kita to Dr Zala live. Terima kasih Dr Zala. Terima, terima kasih. Alhamdulillah. Terima, terima, terima kasih. Ni orang TV ni dengar tak suara saya clear tak clear eh Okay. ha hai semua assalamualaikum terima kasih kerana menjemput saya so kami di Astro Awani uh, memang mengalu-alukan untuk engage sesi engagement yang macam ni so ya yeah, antara tugas saya adalah untuk tengok juga apakah ruang untuk kita bekerjasama sebab memang Club NFT Malaysia uh, kami memang bekerja rapat dengan Astro Awani untuk memastikan kita punya Um, orang muda, cikgu-cikgu Semua pihak, semua yang meminat Untuk berada dalam dunia NFT ini juga Untuk kita sama-sama um, Duduk bersama Dan juga kita tengok apakah potensi-potensi Yang ada untuk kita teruka bersama Dalam dunia NFT Dan juga web 3.0 ini Terima kasih Dr. Zailah kerana jemput saya Untuk sesi pada hari ini okay alhamdulillah alhamdulillah tengok ya ini kita bawa orang-orang banyak ni dalam industri industri media ya industri industri media dan banyak yang tentang apa tu they are experts in this digital world lah kita pun cikgu-cikgu hari tu kan bila pandemik tiba-tiba kami tiba-tiba masuk dalam dunia digital yang tak pernah pernah ada apa pakai zoom and so on kan sekarang tiba-tiba saya ni makcik-makcik yang nak nak pencen ni pun tiba-tiba pandai broadcasting that's something kan ya, dalam dunia digital ni kita nak kena sentiasa be relevant kita kena banyak unlearn amalan-amalan uh, usang kita kena tinggalkan pergi kepada benda-benda uh, baru kemahiran baru pengetahuan baru so supaya kita uh, boleh relevant eh menjadi relevant dalam dunia pendidikan okey jom kita malam ini tajuk kita adalah NFT non fungible Ha, saya nak minta pakar-pakar lah nanti explain kepada kita ya. Ha, kalau kat luar sana, hopefully nanti at the end of the session, kita dah boleh terang dah. Ha, student kita, kita boleh terang dah. Apa itu NFT, apa kepentingannya kepada kita, why do we need to know. This Hopefully this session is just an awareness program supaya kita Cikgu-cikgu ni ah, tahulah perkembangan-perkembangan terkini ya ah, ha, dalam dunia digital. Kita tidak mahu ketinggalan. Okey, untuk to begin, Okey uh, untuk kepada semua viewers saya harap anda if you have any questions ataupun pandangan please join us at uh, dekat chat uh, sila uh, kemukakan soalan saya akan pick up the questions akan panel akan respond insyaallah okey ayuh kita bermula okey uh, kepada Syafuddin dulu sebagai pengurusi Club NFT Malaysia okey Uh, saya rasa saya pun sebelum ni tak pernah dengar Tiba-tiba saya dengar ada club NFT And I do not know anything about NFT Okay hopefully uh, Saya dah tahu sikit-sikit uh, Hopefully lepas ni uh, Tercerahlah uh, semua kan Cikgu-cikgu uh, kat Malaysia ni Tentang NFT To so begin uh, Shafirin, If you can start with Apa itu uh, NFT Supaya orang layman Orang biasa-biasa boleh faham Dan apa pula fungsi ya Club NFT Malaysia. Silakan untuk mukadimah kita malam ini. Silakan. Okey, terima kasih uh, Doktor Okey, sebenarnya apa uh, yalah semua orang tertanya ya. Sebenarnya apa eh, dengar, apa eh? NFT? Hello, dengar tak? Dengar ke saya? Uh, tak. Tak dengar eh. Saya okey eh. Okay. Uh, Dato' eh, okay kan? kan? Tak ada suara. Ya. Yeah. Ah. Okay. Sebenarnya, okay. Apa sebenarnya NFT? Dan kenapa kelab NFT ni wujud? Okay. Sebenarnya NFT, okay. Bahasa paling mudah nak difaham dia adalah karya digital yang unik. Okay. Dan ia wujud dalam pelbagai industri daripada seni digital dan hatanamaya. Okay. Teruskan. Okay. Teruskan. Okay. Saya teruskan ya. Okay. Eh. Okay. Pendek kata, okay, apa-apa jadi, apa-apa jenis media yang boleh di-mean ataupun uh, dalam bahasa ni ditempa okay, atau dijadikan token boleh menjadi NFT. Okay, contohnya macam uh, karya seni okay, ataupun uh, kad dagangan ataupun uh, meme GIF ataupun video video klip ataupun audio klip Okay atau Twitter ataupun recording video terus, terus, yang ya. kita kita jalankan sekarang ni pun boleh dijadikan NFT. Okay, setelah diberi token, okay, kepada betul, betul, betul. Uh, kepada karya ni, okay, ia boleh dibeli, dijual dan didagangkan menggunakan mata wang kripto. Okay, itulah membuatkan yang NFT ni adalah unik. Okay. NFT adalah stand for non fungible token. Okey, fungible yang semua orang tahu, okey, fungible ni dia boleh di uh, tukar ganti. Okey, sebagai contoh sebagai contoh, okey, duit kertas RM5 yang boleh uh, digunakan pakai okey, macam saya ada RM5. Okey, saya ada RM5 dan you all pun ada RM5. Kita tukar tukar duit. Okey, nilai dia tetap sama. Okey, dan tujuan dia adalah, sama untuk membeli. Okey, sebaliknya pula. Kalau contoh RM5. RM5 ni nombor siri dia adalah 00033 contoh. Contoh. Dan duit RM5 ni dimiliki oleh uh... Hello. Dah tu okey ke? Saya okey. Good. Din punya internet ada problem eh? Saya sini clear? Putus-putus Everything okay? Kalau okay kita teruskan ke macam mana? <laughs> Suara sangat jelas Yang lain okay ke? Tak <tid> uh, jelas Kalau jelas kita boleh tuliskan? Ada masalah internet eh Syafuddin Saya dekat sini okay jelas Sangat jelas. Oh, Okey. Kita tengok ruang komen. Suara sangat jelas. Atau boleh kita teruskan ke macam mana, Doktor? Saya ingat uh, ada masalah internet lah dengan Mr. Syafuddin punya... Di sana. Saya... Sekejap. Doktor ke? <laughs> Ha, ya, tengah loading sikit. Okay, at, atau saya kata kita teruskan dulu kot. Boleh ke? Minta maaf semua, adakah saya saya punya suara jelas ataupun uh, Encik Hilal dengan Datuk Pakudin dengan saya ke? Jelas ke? Okay. Terima kasih. Ah, ha, ada yang minta teruskan. <laughs> okay. Itulah saya nak, ter uh, nak teruskan tapi uh, saya rasa ke better kita tunggu do nah, doktor kot. Kelas punya ni internet mana? ni. <laughs> saya punya internet masalah ni. Okey teruskan Dan. Sorry. Saya saya punya internet dekat hotel. Ah uh, okey. Okay. Okay. <laughs> minta maaf. Okey. Uh, okay, kita okay. Kita ambil balik Kita ambil Lain like okay, Dr. Zailal problem Berapa okay. yang complain ni Orang lain <laughs> like clear saya yang tak clear <laughs> Okay sorry, kita ambil sorry. balik okay. uh, Pada uh, Kita terangkan dulu Maksud NFT tu apa Okay saya pick up okay. balik dekat sini Okay hmm. Maksud NFT adalah Maksud dia adalah Non-fungible token Okay Fungible pada asasnya Bermaksud Boleh ditukar ganti okay, Contoh dia bagi, Saya bagi contoh tadi 5 ringgit Okay, wang kertas RM5 di mana kita semua menggunakan nilai RM5 yang sama warna hijau dan menggunakan uh, tu atas tujuan yang lah. Okay, saya tukar pada awak awak tukar pada saya dan nilai tetap tetap sama dan tidak ada perbezaan pun okay? sebaliknya pula contoh yang saya bagi tadi adalah satu keping uh, RM5 nombor siri dia contoh macam 000 tiga-tiga. Kita ambil nombor siri tu yang paling mudah untuk kita ingat. Okey, milik ni adalah milik Datuk Siti sendiri. Contoh, okey Datuk Siti yang telah uh, Datuk Siti simpan selama 25 tahun. Okey, dan banyak kenangan. Okey, duit ni diberi oleh uh, satu anak kecil okey yang minati Datuk Siti sendiri. Okey, dan Datuk Siti gunakan duit tu merata-merata tempat dan dia balik kepada Datuk Siti semula. Alright dia dia dah gunalah duit tu macam mana pun tapi dia pergi ke Datuk Siti dan cerita ni jadi viral. Okay. cerita jenis jadi viral dan semua orang telah notice yang duit ini adalah milik Datuk Siti. Di mana Datuk Siti pernah okay? memberitahu semua orang ni, uh, duit scan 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 okay? diberi oleh scan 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 dan ada sentiasa ada sentiasa sentiasa ada di tangan Datuk Siti. Dan okay. sebab so, benda ni memang tak boleh tukarlah. Sebab nilai RM5 tu yang dah diviralkan tu, okey, tak ada tak ada benda yang boleh tukar dia. melainkan a uh, yalah nombor siri tu dah menunjukkan yang itu adalah dia punya sendiri. Maknanya apa yang saya sampaikan adalah direkod, okey, dibual oleh semua orang kata okey, duit 00033 ni adalah milik Datuk Siti sendiri, duit tu sendiri. Alright. So macam NFT. Okey, NFT ni ialah sijil digital yang mewakili sesuatu aset. Okey, sama seperti contoh saya bagi tadi, RM5 Datuk Siti. Okey. Walaupun dua aset ni kelihatan sama, okey. Maklumat atau metadata tu adalah macam viral tadi. Okey, orang telah berbual, orang telah uh, menyampaikan maklumat tu. So, kita dah tak boleh tukar dah. Uh, duit tu adalah duit orang lain. Tak. Orang tahu dah, yang ini adalah duit Datuk Siti punya. Okey. Token ni tak boleh terganti. Okey, dan kita tahu ketulinan dia adalah sah. Okey, ini adalah duit Datuk Siti. Sebab apa? Sebab orang dah berbual pasal duit tu dan telah direkodkan. Contoh macam tu. Alright. NFT sekarang ni mewakili perubahan budaya yang besar dan sejarah juga mengajarkan kita bahawa dengan perubahan akan muncul keraguan dan kekeliruan besar-besaran. Kerana ramai yang masih belum memahami apa benefit okay, yang lebih besar untuk untuk future. Okay, macam uh, kalau kita tengok dulu lah, kita tengok dulu kita pernah uh, terlibat, kita pernah dibebelkan. Di uh, jangan jangan naik motor dengan kereta, apa okay? naik motor atau kereta dengan orang lain. Okay, padahal sekarang ni pun kita dah kita dah naik kereta dengan motor uh, dengan orang lain pun kita menggunakan grab. Okay, semua larangan-larangan yang dulu kita dah apply pun sekarang. Sebab ia adalah satu benda yang uh, dulu kita tak boleh dan kita takut dengan sesuatu ni dan sekarang ni kita dah uh, gunakan idea-idea gila ni untuk menjadi realiti dan itulah kegunaan kita sekarang. Contoh macam makanan lah. Macam dulu kita keluar kita mencari makanan dan sekarang ni makanan datang rumah kita. Itu itu paling paling mudah nak jelaskan. Okey, NFT akan terus dilihat Sebagai uh, trend, okay? Atau itu ikut-ikutan okay? oleh mereka yang belum tak membuat perubahan minda atau menerima hala, uh, hala tuju tujuh dunia sendiri. Sebab kita tengok sendiri lah. Okay, pada masa sekarang ni kebanyakan NFT datangnya daripada uh, karya seni digital mana uh, tengah pom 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 boom, semua tengah bercakap mengenai mengenai uh, NFT di mana dulu artis-artis uh, yang melukis menggunakan komputer ataupun iPad ke okay, diorang tak tahu diorang nak uh, publish di mana dan tak tahu nak jual di mana dan sekarang ni diorang dah ada platform untuk mencetak diorang punya ciptaan ciptaan mereka sendiri dalam NFT contoh macam uh, macam uh, karya artis digital Mike yang jual dengan harga uh, USD 69 juta Lepas tu dengan uh, rekod Twitter pertama yang mana diorang pernah screenshot dan diorang uh, NFT kan benda tu dan dijual dengan harga 2.9 juta. Okey. So takkanlah kita sebagai uh, rakyat Malaysia nak ketinggalan. Okey sebab semua so, kita tengok dah macam mana macam mana uh, ledakan impact okey potensi yang besar untuk untuk NFT ni berkembang so kita tak nak Malaysia ketinggalan dalam dalam industri ni. So sebab tu kita uh, menubuhkan Malaysia NFT Club di mana Malaysia NFT Club ni memfokuskan kepada hal ehwal NFT di Malaysia saja. Dan kita uh, berdaftar secara sah di bawah ROS ni dan uh, menjadi sebuah hub Informasi kepada rakyat Malaysia Berkenaan NFT So penubuhan kelab ni adalah untuk membantu Masyarakat Malaysia terutamanya Generasi muda Mendapat latihan bagi melahirkan Projek-projek uh, blue chip di Malaysia Dan pada masa sama Kita orang uh, cuba Menyatukan pemain-pemain industri Dalam satu bumbung untuk menyemarakkan lagi ek Ekonomi digital di Malaysia Dan yalah macam Doktor cakap tadi ya, Kita pun dah bergerak ke arah revolusi web uh, 3.0. So kita tak nak terlepas dan tak nak ketinggalan bila bila semua orang dah bergerak ke arah web 3.0. Kenapa kita nak ketinggalan sedangkan kita boleh pergi jauh uh, lebih ke depan daripada negara-negara lain. Dan kami percaya tiada tempat lain yang yang boleh kita jadikan tapak asas untuk menyampaikan uh, apa ni meng, ataupun kita memupuk kesedaran dan kesedaran mengenai NFT ni dalam institusi pendidikan tinggi sendiri. Itu ya doktor. Terima kasih. Delay <dilainya> sikit sampai doktor kan. kita tak kehilangan doktor kot. Ni <laughs> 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 ya, kalau ada kalau ada yang nak komen tu kita boleh komen kita respon dulu. Ah boleh kita boleh komen res lah respon aa, lah. kita respon dulu apa yang ada dekat komen ni <laughs> sementara kita menunggu doktor. Kita bukan nak over sebagai host eh. <laughs> kita harap doktor okey kot boleh kembali ke ni lagi tapi tak apa. Eh, gila kau main sikit. <stuh> Sebab <toggle> <stämas> <tuh>, ini dekat hotel ni lain tak cantik eh. Ada problem. Ah, uh, jadi saya pun uh, kita nak mendengar pun putus-putus-putuskan. Ah, uh, tapi hopefully you all dah faham lah apa itu NFT. NFT ni non fungible token ni uh, macam uh, fun fungus ni asalnya perkataannya kulat benda tak berkulat kan kalau kita dulu simpan semua dalam dalam video kan video kahwin aku pun dah berkulat uh, ini yang tam tak kulat-kulat sampai bila-bila kan uh, ini uh, maknanya benda yang boleh kita hak milik digital kan uh, itu yang yang secara um, kalau sebab saya tak pernah dengar tadi Saya pun baru pakai Phone line ni Alamak Saya tak boleh follow Tadi putus-putus-putus Saya tak dengar kan Okay yang first question tadi Hopefully you all dah Dah tahu Apa itu NFT Non-fungible token uh, Apa tadi Karya apa Karya digital Apa nama Melayu dia Karya digital uh, Karya digital so dan saya yeah. token itu adalah karya digital. Jadi kita orang education pun kita kena tahu kita banyak juga harta-harta digital ni. Kita kena up to date dengan benda-benda yang pemilikkan harta digital ni. kan? So that's why um, kita nak dengar malam ni. So kita dah tahu tadi. So kita dah ada um, karya digital tadi. Uh, dan boleh dijual beli. Okay. Uh, dan juga ada kelabnya pencinta-pencinta karya digital ni ada tempat dia punya platform dia. Ha, ini presidennya, Cik Syafuddin. Ha, okay. Now, soalan saya yang kedua kepada Datuk. Okay, kepada Pak Ngah. Nama, nama, nama manja eh, Pak Ngah. Okay, Pak Ngah. Uh, boleh tak you ceritakan bagaimana perkembangan NFT ini di Malaysia? Kita tahu kan eh, di negara maju dah dah well dah well known dah. Di Malaysia bagaimana? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih doktor, terima kasih panel-panel yang lain. Uh, kepada semua penonton ah uh, malam ini saya ucapkan ah uh, sejahtera semuanya. Uh, berbaik, berbalik kepada soalan daripada doktor perkembangan NFT di Malaysia ya, eh? di Malaysia kita bercakap di Malaysia. Uh, kita ada satu rujukan Uh, yang mana rujukan itu survey yang dibuat oleh finder.com pada tahun 2021 September yang mana kalau kita rujuk kepada finder.com ni survey itu kita lihat negara kita berada di tempat yang ketiga tertinggi daripada 20 buah uh, negara yang dibuat survey walaupun survey itu bagi saya tidak mencapah besar tetapi cukup sekadar kita tengok Uh, di Malaysia Tentang NFT ini uh, Bagi saya bagus lah Sebab kita dapat Nombor 3 Antara negara yang Tertinggi adopt NFT di Di wow, dunia Wow Nombor 3 okay. huh, Top 3 Ya yeah, Itu dalam finder.com Okay Tetapi bagi saya uh, Saya Nak kata lama sangat dalam NFT tu tidak saya mula berkecimpung dalam bidang NFT ni bermula akhir tahun tahun lepas tahun 2021 uh, apabila uh, sampai ke tahap bulan 6 tahun 2022 ni kita dapati uh, kita kalau nak tengok kepada trade volume ya kalau kita, kita bila kita sebut NFT kita tengok kepada penjualan NFT sebagai contoh untuk menjawab soalan doktor bagi saya ledakan uh, pada tahun 2021 uh, angka yang dikeluarkan adalah 24.9 bilion USD bagi saya satu yang besar lah, okay, 24 hampir 25 bilion okay USD Uh, di Malaysia itself pada ketika hari ini Saya rasa ia berkembang secara pesat Kerana di uh, NETMA per, uh, Pertubuhan kami dan juga uh, Malaysia NFT NFT Club uh, Dah ramai yang hadir untuk berkolaborasi uh, Setakat ini saya mampu katakan Lebih kurang uh, tujuh universiti dah datang ...untuk berkolaborasi. Itu menunjukkan bahawa... ...itu menunjukkan satu bukti bahawa... ...ianya sedang pesat membangun. Okay? Kalau tidak, takkanlah pihak-pihak uh, universiti datang... ...untuk kita explore bersama kan. Jadi satu indication yang saya boleh jawab kepada soalan doktor... ...ianya berkembang, uh, pesat dan uh, insyaAllah kalau... Uh, saya saya rasa pihak ini NFT Malaysia uh, J Syafuddin uh, mereka sedang untuk membuat juga survey yang terbaru supaya kita dapat satu data asas yang konkret dan juga legit. Uh, jadi untuk secara ram, secara asas soalan yang diajukan daripada doktor apa yang saya katakan daripada indication yang saya berikan tadi Uh, satu amat uh, adalah satu kerugian yang besar Kepada kita bercakap dengan cikgu-cikgu Dan juga lecturer-lecturer di sini Jika anda okay. tidak mengambil tahu Tentang NFT ini Betul. Dan bagi saya Betul. Ianya adalah satu Masih di peringkat awal uh, Masih di peringkat awal uh, Tak ramai lagi yang orang tahu Jadi saya rasa pendidik uh, Perlu mengambil tahu Antara application itu dilakukan ataupun tidak itu second thing tetapi ilmu tentang NFT ini saya rasa perlu diambil tahu dan di dalam fasa yang awal kita antara yang yang pioneer lah untuk mengetahui tentang okay. NFT. Itu itu dah. Alright, kita orang Malaysia ni selalunya cepat bang ah kan. Ah pengguna Facebook ke social media kita selalu top. Uh, sebelum kita nak pergi kepada panel kita seterusnya, okey saya nak a uh, entertain soalan daripada Cikgu Zaitun ni. Kalau boleh mana-mana uh, panel dia kata apa beza NFT ni dengan pattern? Silakan. Uh, any any anyone? Siapa jawab? Hilal ke bang? <laughs> Uh, kita utamakan Pak Ngah dulu lah. <mmasih> okay. kalau, kalau Pak Ngah nak jawab, cakilah. Cakil tambah. Cakil. Uh. Oh, Okay. Apa beza NFT dengan patent? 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 Uh, Ataupun uh, uh, soalan dia kata, sama tak harten. dengan harta intelek tu? ya, harta intelek. Okay. Sebab cikgu-cikgu pa... ni, dia orang sangat particular tentang harta intelek ni. Pasal bila dia orang buat buku, dia orang buat modul kan? Dia orang patent yeah, yeah, kan? Itu yeah, yeah. dia orang nak tanya tu. Yeah. Uh, Pattern copyright lah kan, kita-kita copyright kan benda tu adalah menjadi hak kita Menjadi hak kita yeah. uh, Pada saya NFT dan juga pattern ataupun copyright adalah dua benda berbeza Kerana pattern itu mempunyai, kita tengok kepada proses Untuk menjadikan dia sebagai hak cipta ataupun patent right kepada ke, uh, empunya Dan bagaimana NFT untuk diberikan hak kepunyaan kepada creator. Kita tengok kepada angle itu eh. Uh, dalam pemahaman saya bahawa pattern itu digunakan untuk kita claim bahawa itu adalah kita punya dan NFT ini kita create untuk memastikan bahawa nilai kepada karya itu adalah hak milik kita juga. Tetapi contoh kalau kata pattern di Malaysia sebagai contoh kita nak bawa pattern itu ke luar negara uh, mempunyai proses-proses yang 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 lain lah tetapi kalau kata kita tengok kepada NFT itu apabila minting itu berlaku ianya diguna pakai terpakai secara keseluruhannya keseluruhan dunia uh, jadi uh, ada perbezaan dari segi proses dan juga terma tentang pattern dan juga NFT. Aku ha, hilang boleh ah. tambah. Ah, okay, saya nak tambah sikit ah. macam ni doktor. Untuk patent ah. ni, patent harta intelek biasanya kita kena daftar kepada satu badan. Badan kerajaan ya. yang kita kena daftar. Betul. Tapi NFT ni adalah teknologi. Teknologi yang nak buktikan bahawa patent atau itu semua milik siapa. Ah, dia macam tu. Tapi ah, dia ada juga harta intelek ataupun harta yang sudah dipatentkan Uh, boleh dijual di dalam bentuk NFT untuk uh, untuk dikongsikan ataupun dilisenskan kepada mereka yang ingin menggunakannya sebagai, sebagai bahan. Contohnya contoh paling mudah eh uh, contohlah uh, jenama MACD contohnya jenama McD dia dah dia sudah di dipatenkan. Contohlah M tu sudah dipatenkan contohnya eh. Tapi uh, hak miliknya masih lagi McDonald's. Betul tak? kan masih yeah. hak milik McDonald's tapi bila dia di NFT kan uh, ia bermaksud um, ke, kita contohnya saya create NFT menggunakan pattern McDonald's tadi. Contohnya saya buat uh, sebuah kotak dengan dengan menggunakan hak tak McDonald's tadi tu. Okey, maksudnya saya mencipta satu karya digital uh, dengan kebenaran McDonald's tapi uh, licensing tu uh, saya boleh pecahkan untuk saya kepunyaan saya dan juga McDonald's dengan lebih mudah. Sebab NFT ni dia adalah lebih kepada teknologi. Uh, dia lebih kepada teknologi yang akan mempermudahkan proses seterusnya selepas pattern itu telah diwujudkan. Tetapi ada juga benda-benda yang berpattern boleh dijual sebagai bentuk licensing kepada mereka yang nak gunakannya sebagai karya kreatif. Uh, saya harap menjawablah. Okay, jadi maknanya pattern kita kalau ada benda pattern yang kita ada hasil karya kita pun boleh kita NFT kan? Betul. Betul. Yes. Okay. Sebab NFT ni satu teknologi. Ha, nanti kita akan cerita lagi. Okay. Now Hilal, uh, Yoke, uh, uh, saya nak tanya macam ni. Okay, saya tengok pun sekarang ni kebetulan hari tu saya uh, tengok TV kan uh, di di TV ada live. Uh, saya tengok uh, orang membuat produk-produk NFT ni contohnya crypto card ya card yang baru ni kan orang gunakan nama-nama Allah nama-nama uh, apa tu um, macam zikir-zikir uh, pendek di di dibentuk digitalkan dan di, di NFT-kan dan di, dijual ya dan mereka dapat mengumpul dana yang besar ya Uh, dan saya melihat uh, macam ini satu peluang untuk satu lagi jenis penjanaan ekonomi If you can elaborate on that Bagaimana NFT ni Boleh dilakukan bila dapat dana yang banyak tu pula Boleh buat benda lain pula Ada Boleh buat lagi ya uh, Projek besar-besar lagi So macam mana tu So oh, macam mana tu, NFT ni boleh uh, menjana, pen, penjanaan ekonomi Okay uh, bila cakap tentang penjanaan ekonomi ni Saya just nak apa di clarify dululah eh Uh, ini bukan satu apa nama uh, nasihat keuangan uh, sebab kalau nasihat keuangan lagi kita kena kejar dengan suranje security. Tapi ini adalah lebih kepada kita fahamkan konsep dia. Macam mana benda ni berlaku. Eh. Sebab Akenan okay, Fungible Token ini konsepnya sama, menggu uh, sama juga seperti mana apa yang digunakan dalam dunia kripto, dunia wang kripto. Yang mana mereka menggunakan teknologi yang bernama blockchain ataupun rantaian blok kalau dalam bahasa Melayunya teknologi rantaian blok ataupun blockchain. So semua maklumat, semua maklumat ledger. Ha, maklumat ledger ni kalau kita pergi kedai ledger ni kalau kita buat dia akan membabitkan uh, Pemilikkan pemilikan siapa, kemudian siapa dan kemudian siapa. Betul tak? Kan kalau ledger, maklumat ledger kita kena tulis buku ledger tu. Uh, uh, contohnya wang RM5 ni mula-mula kepunyaan Syafuddin Kemudian Syafuddin bayar kepada Dr. Zailah Rekod itu ditulis sebagai ledger dan ledger itu disimpan dalam blockchain. Okey, kalau itu nama dia wang kripto. Tapi dalam NFT dia juga gunakan teknologi blockchain. Okey, NFT dia gunakan juga teknologi blockchain. Yang mana? teknologi blockchain yang dia guna ni adalah untuk smart contract ataupun kontrak pintar. Uh, kontrak pintar ni yang membolehkan NFT ini sebagai teknologi yang cukup best untuk membantu kreator-kreator ataupun pengkarya-pengkarya digital. Kalau dahulu, zaman dulu, kalau kita jadi pengkarya, menjadi artis, pelukis dan sebagainya, uh, kita perlu melalui agent untuk menjual karya-karya kita supaya karya-karya kita itu ada, apa nama, ada nilai yang tinggi sebab ada agent yang buat kan. Dan agent tu akan biasanya mengenakan Um, charge sehingga 30% betul tak? Sehingga 30% sebagai komisen mereka dan bila jualan itu berlaku daripada satu tempat ke satu tempat dia ke satu pihak ke satu pihak yang lain. Contohnya uh, karya Mona Lisa contohnya eh. mungkin ya. karya hmm. Mona Lisa pada awalnya Leonardo da Vinci lukisnya uh, mungkin dia jual kepada kerajaan pada ketika itu mungkin tak sampai 1 juta pun Okey, tapi bila dia dah bertukar-tukar pemilikan, akhirnya nilai dia menjadi lebih 100 juta, betul tak? Betul. Tapi betul. Ini kita bertukar-tukar a uh, bertukar-tukar pemilik, pemilik okey. Pemilik. Maka maka sepanjang pertukaran pemilik tu, royalty tu tidak didapati oleh si Leonardo Da Vinci tadi pun. Original, original, uh, yes, original, original creator. Ah, uh, tapi sebab itulah wujudnya NFT ni yang mana hmm. original creator boleh set berapa banyak royalty yang dia nak untuk oh. membolehkan kontrak itu berjalan secara automatik Sebab dia teknologi digital kan? Macam mana kita daftar Facebook automatically, kita kena charge kalau kita buat boosting dan sebagainya. Betul tak kan? Yeah. Uh, jadi teknologi smart contract inilah yang membolehkan uh, NFT ini membantu creator untuk sentiasa mendapat royalty ha tanpa perlu menagih simpati menagih perhatian ha. kepada media agent, agent mereka untuk ini dapatkan keadilanlah uh. sikit. Ha ada keadilan lah okay. keadilan. Itu mungkin satu per daripada kegunaan NFT ni. Okey sebab NFT ni dia ada banyak kegunaan kegunaan lain. Ada yang gunakan dia sebagai tiket, ada yang gunakan dia sebagai access lah tiket contohnya ada satu kumpulan eksklusif. Uh, contohnya, okay, ada satu kumpulan ni, uh, dia ada pulau dekat uh, satu tempat, dia ada pulau. Siapa-siapa yang nak masuk pulau tu perlukan visa. Visa dia dalam bentuk NFT. Oh. Ah, uh, kalau dulu kita nak buat visa, kita nak pergi satu-satu negara, contohnya negara yang perlukan visa, contohnya India. Saya nak pergi India, saya perlu buat visa bernilai RM450 dan RM450 tu jatuh kepada Kerajaan India betul tak? Okey, jadi betul contohnya betul. macam satu manusia ni dia ada satu pulau. Okay, dia create pulau tu siapa yang nak masuk kena beli NFT dia. Tapi NFT tu dia buat jadi apa ni uh, niat nilainya tak banyak lah bukan niat. Nilai dia tak banyak. Contohnya dia buka 100 tiket saja. Okay, 100 tiket ah. saja siapa-siapa yang ada NFT ni boleh masuk. Jadi apa yang menyebabkan orang akan uh, nilai NFT tu naik meningkat ialah bila mana hanya 100 tiket ini mereka yang 100 orang ni pergi semua duk cakap we tempat ni best tempat ni best tempat ni best contohnya orang lain nak pergi orang terpaksa dapatkan juga tiket tu betul tak ah uh, contoh lagi satu eh contoh lagi satu apa benda yang benda terhad kat Malaysia ni kita cuba dapat, selalu cuba dapatkan ialah uh... macam kelab peminat eksklusif Ah contohlah Exclusif. kelab peminat eksklusif ah, contohnya Siti Nurhaliza eksklusif. Ah contoh Siti Nurhaliza lah contohnya siapa-siapa yang beli NFT Siti Nurhaliza contohnya akan boleh duduk semeja dan makan dengan Siti Nurhaliza selama 2 jam. Dalam tempoh uh, setiap minggu dia akan boleh jumpa Siti Nurhaliza selama 2 jam. Oh mesti ramai orang nak beli betul tak? Ah itu, itu contoh lah ah, dia yang tu salah satu juga penggunaan dia. So dia ada banyak kegunaan yang kita belum lagi explore. Jadi hmm. sekarang ni dia lebih kepada uh, kalau macam apa yang Dr Zailah tanya saya tadi tu berkaitan dengan uh, untuk meningkatkan Penjana. ataupun penjanaan ekonomi. Penjanaan. lebih kepada ada. untuk sekarang ni pengguna, penggunaan dia sekarang lebih kepada penjualan karya digital, okay? Hmm. Penjualan karya digital. Keduanya untuk um, kita simpan uh, kita punya karya digital karya itu dalam bentuk digital. Kita preserve dia dalam bentuk digital. Macam contoh... Hmm. Uh, Itu yang dia tak, tak berkulat-kulat tu. Founder tu. Non-fungible yes. tu. Macam contoh baru-baru ni um, Aeon, Aeon Malaysia. Dia ada buat uh, kuih raya. Kuih raya digital. Dia buat dalam bentuk NFT. So kuih raya dia ni memang akan duduk dalam NFT tu tak akan basi lah sampai bila-bila. Cuma kita tak, tak boleh makan je. Tak akan basi. Ha hmm. uh, kan. Uh, kita... Jadi dia preserve, dia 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 simpan karya itu dalam bentuk digital di dunia NFT supaya kita boleh masuk, kita boleh simpan dan sebabnya kalau NFT ni kalau dari segi pelaburan saya lebih suka katakan uh, NFT ini adalah bersifat jangka masa panjang, dia bukan dalam masa jangka masa pendek. Uh, NFT ni juga adalah sebahagian daripada apa yang dija, dicadangkan dalam dunia metaverse yang telah pun diaspirasikan oleh pihak Facebook sebelum ini sebelum mereka tukar nama company mereka kepada Meta. Ha, saya harap itu menjawab yeah. dulu lah kot. kita yeah, tengok yeah, ada, ada, ada soalan ada soalan dia kata macam mana NFT ni relate kepada Metaverse? Yes. Metaverse, okay. Macam contoh NFT ni macam mana dia relate kepada Metaverse adalah internet, okay, dunia internet sekarang dengan Shopee. Contohnya, eh, Dunia internet, internet tu luas. Dia ada email, dia ada video call, dia ada voice call, dia ada chat, dia ada Shopee dan sebagainya. Okay. So NFT ni adalah sebahagian daripada pemilikan aset melalui Shopee tadi tu. Metaverse ni dunia dia luas. Internet 2.0. Okay. Dia ada Shopee pula. Dia ada ruang untuk berniaga, ruang untuk memiliki barang. Dia ada Shopee, Lazada, Mudah. Apa lagi? go shop dan sebagainya. Ha, so NFT ni adalah barang digital tadi tu. Barang digital itu, barang digital itulah yang menjadi dijadikan sebagai NFT. Sekarang ni kita beli barang digital, kalau kita upload gambar ke Instagram sekalipun, walaupun gambar tu kita tangkap, hak miliknya bukan hak milik kita, dia jadi hak milik Facebook. <laughs> dia tak jadi hak milik kita. Jadi dunia NFT ni membolehkan gambar yang kita upload tu at least kita cakap, "Hello, ini ini gambar ni adalah milik saya." Sebab ini surat beranak dia. Surat beranak dia tadi tu yang duduk dekat dalam blockchain. Dirakamkan dalam blockchain, dalam ledger blockchain sebagai NFT. NFT ini milik siapa? Milik Syafuddin. Syafuddin telah tangkap gambar ni kat mana? Dekat Alok Star contohnya. Okey, gambar ni dia tangkap berapa banyak, berapa size, berapa berapa unit dia ada. Semua tu dia ada dalam tu. Ha, itulah dunia NFT ni. NFT ni dia bergantung harap kepada teknologi blockchain untuk rakaman semua maklumat yang itu. Macam kita juga internet, internet kita memerlukan server untuk laluan semua data dan maklumat itu ha, Jadi internet perlukan server, web 2.0 mereka perlukan blockchain ha, Dan blockchain ni pula ada banyak Dia ada blockchain Ethereum, dia ada blockchain Solana dan sebagainya Tapi yang tu kita pergi ke bahagian lain Tapi kita faham dulu yang penting apa-apa maklumat itu disandarkan di blockchain ha, Itu yang perlu kita faham dan mesti nak tambah di disimpan dalam blockchain. Okey, kalau nanti kita akan tengok lagi uh, ni ramai nak bertanya ni. Kalau boleh uh, kita nak tanya kita punya uh, pengerusi kelab NFT Malaysia, ya. Yeah? Uh, apa yang menyebabkan NFT di dia jadi berharga? Uh, ada nilai. Kat mana tu? Okey, um... Macam yang uh, kita punya Encik Hilal cakap tadi. Okay. Sebenarnya NFT ni, okay, dia ada uh, <coughs> orang panggil, okay, ada tiga perkara yang membuatkan dia ni sangat berharga. Okay. Mana tiga tiga perkara ni, dia adalah, satu adalah dia punya utilities. Okay. Dan kedua adalah dia punya uh, access. Dan ketiga adalah dia punya kita panggil uh, crypto social mana orang panggil mata wang sosial mana itu adalah token-token yang kita guna pakai untuk dunia uh, NFT ataupun kita panggil dia dunia digital lah eh okey untuk memahamkan cikgu-cikgu uh, kat luar sana okey sebenarnya okey konsep okey siapa yang faham pasal uh, konsep kad keahlian ataupun uh, reward card ataupun uh, tiket a uh, access untuk untuk dapatkan apa ni boleh redeem okey dia punya konsep ah. sama aje okey konsep dia sama aje untuk untuk mudah faham okey card card yang apa yang you all ada sekarang ni kita ambil satulah kad keahlian Okay mana you all ada discount at Justco Justco yes pergi Jasco parking Aeon. free scan free tu betul uh, konsep hmm. dia sama kad tu adalah kad uh, kita gantikan okey jadi NFT contoh okey jadi hmm. NFT dan semua orang um, mempunyai nama ke atas kad tu okey di mana uh, benefit dia You all boleh guna pakai dalam dalam uh, dunia metaverse in future, okay? Di mana okay uh, kita ni tak lari, tak lari dengan pemikiran mana uh, kita nak pakai barang-barang yang ada brand, okay? Kita nak bawa kita mewah, okay? Kita ada nak gantung gambar-gambar uh, yang rare ataupun uh, benda yang, uh, yalah, something yang unik dekat rumah kita. So kita ada kegilaan tu. Okay, kita semua ada lah. Macam perempuan sini pun nak cari tudung dah. Okay, nak cari yang kenapa? Kenapa nak pilih tudung yang mahal sedangkan sama uh, tudung tu sama je dengan yang murah. Contoh. Uh, tapi ni, ni ramai yang kecam saya ni. Okay, so benda benda tu pilihan. So kita kita cari something yang unik dan benda yang uh, menjadi kita punya aset sendiri. Di mana kita nak letakkan? Uh, nama kita di atas uh, Barang itu sendiri Okey, barang tu Bukannya barang fizikal lah, barang tu adalah Barang yang kita nak jadikan, dia adalah uh, Aset digital kita Okey, satu hari nanti So, kita semua pakat kerumun Contoh benda-benda ni Dikeluarkan uh, 10 ribu je Dalam dunia So, benda ni, kalau you all ambil Benda ni akan jadi Haa uh, akan ke benefit dekat you all. Okay, contoh yang paling mudah. Saya cerita sikit future apa yang akan jadi dengan masa depan kita. Okay, bayangkan sekarang ni adalah proses untuk you all mengumpul semua karya-karya digital. Okay, di mana saya sendiri pun saya ada karya digital saya. So, Datuk sendiri pun ada uh, aset digital dia. So, kita punya Encik Hilal pun ada aset digital dia. So, doktor sendiri pun ada aset digital dia. Okey, di mana kita akan pergi ke metaverse, dunia maya. Di mana dunia maya ni, okey, kita masukkan ke dalam kepala otak kita sekarang. Dunia maya ni dia macam pavilion, contoh. Okey, dia macam pavilion di mana kita walk in pintu entrance. Okey, you all nampak shop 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 banyak shop dan benda tu wow. Contoh, okey, setiap shop-shop ni adalah milik individu. Contoh Okay, kita ada kedai Dr. Zaila, kita ada kedai Dato' Fakrudin, kita ada kedai Hilal Lazmi. Di mana saya walk in, okay, saya masuk kedai-kedai Encik Hilal. Wow, apa item dalam barang barang yang ada dalam kedai dia ni? Oh, sangat unik. Dia ni ada ada uh, harta milik Elon Musk yang dia pernah beli dulu. Contoh, wow, yang ni grand. So, saya pergi ke workshop, eh uh, Dato Faukrin. Kat ni wow, ada satu satu benda yang rare dekat kedai dia. So, di mana sekarang ni kita kumpul, kita kumpul semua aset-aset ni untuk kita ada shop sendiri di dunia metaverse. Di mana kita welcome untuk semua orang yang semua orang-orang generasi yang akan datang untuk visit kita punya kedai dan tengok aset apa yang kita kumpul sekarang. Di mana sekarang ni kita ada satu produk, kita ada satu yang kita uh, collaborate dengan uh, Adria Hashim iaitu lagu raya NFT pertama. Okey dan kita tahu lagu sepanjang Hari Raya je okay, kita mencari siapa pencipta lagu raya pertama di Malaysia. Contoh. Okey Malaysia so semua orang keep google. Okey kita jumpa pada tahun sekian-sekian-sekian penyanyi dia sekian-sekian-sekian-sekian. Itu adalah physical. So untuk digital kita belum ada lagi. So Edri, Edri Hashim mengambil langkah okey bersama dengan Klub NFT Malaysia untuk wujudkan lagu raya pertama di mana sekarang ni lagu tu dah ada di OpenSea kita. So benda ni dah ada di market di mana satu dunia dah tahu ini adalah lagu raya pertama Malaysia uh, NFT Malaysia dan dunia dan tak ada orang tak ada orang lagi yang buat lagu raya ni di dalam dunia oh, NFT. Okay. Dan cuba bayangkan Waktu masa-masa dunia metaverse nanti, okey, yang mana semua, bukan nantilah, sekarang pun dah ada dah. Galeri-galeri galeri tu dah ada. So kita just walk in dan I put my uh, NFT dalam tu dan generasi akan datang tengok, Wah ini adalah lagu raya NFT pertama di mana dibuat pada tahun 2022 dan sekarang ni adalah tahun 2050. Contoh, okey. Dan benda ni ada value untuk lagu ini. Sebab lagu ni adalah lagu pertama yang dibuat. Okay? Dan di dikompos sendiri untuk dunia NFT. Sebab tu semua orang untuk mengejar, untuk menjadi yang pertama dalam NFT sekarang. Semua semua orang termasuklah. Kalau you talk pasal uh, Mark sendirilah, apa ni, uh, Alan sendirilah. Semua orang semua nak menggerak kita pertama. Kita yang IPT segi, segi sendiri pun dah nak into metaverse walaupun dia orang dah ada dah sendiri so semua dah ada dalam untuk menjadi line up yang pertama so kita kita sebagai uh, orang yang tak nak ketinggalan dan kita tahu kita akan tua so kita pun nak juga um, menjadi um, perbualan anak-anak akan datang so dia orang kata oh tok Syafudin dulu ada ada pernah buat asset scan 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 so ini ini adalah a uh, pioneer NFT dalam Malaysia contoh so kita nakkan benda-benda macam tu supaya benda ni akan uh, boleh kita waris kepada anak-anak kita dan NFT ni boleh diwarisi eh alright Second. okay okay tu uh, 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 ya yeah, pasal dia digital tu lebih lebih mudah kan Okey, sekarang ni kita semua ni cikgu. kita dah sampai pada penghujung ni. Sementara sebelum saya nak tanya tu ada ada soalan ni daripada cikgu Hanim kata dia. Bagaimana nak tembus pasaran untuk NFT sebab setahu saya NFT dijual dengan unit kripto. Okey. Dan soalan kedua, bagaimana aplikasi NFT kepada education lah. Kalau boleh Pak Ngah jawab ya, kedua-dua ni. Satu, bagaimana nak tembus pasaran? Lagi itu, apa bagaimana NFT ni kepentingannya kepada pendidik Education. Silakan. Okey. Uh, terima kasih kepada Cikgu Hanim Solehah untuk uh, untuk soalan ini. Baik, yang pertama, bagaimana nak tembus pasaran untuk NFT? Sebab setahu saya NFT dijual dengan unit kripto. Okey, dia begitulah. Uh, apabila kita bercakap tentang produk fizikal. Sebagai contoh, handphone di tangan saya, ini adalah produk fizikal. Dan kalau kita nak membeli dia, ada macam-macam tempat kita boleh dapatkan. Salah satu dia contoh uh, marketplace uh, Lazada sebagai contoh. Jadi untuk membeli handphone ini, kita pergi ke website Lazada sebagai contoh, kita membeli dengan menggunakan duit RM Ringgit Malaysia Fiat money eh Okay Untuk NFT Disebabkan dia adalah digital Dia ada marketplace Dia tersendiri uh, Sekarang ni dah banyak Yang Timbul uh, Market marketplace uh, Di dunia ni Tetapi yang paling besar sekali adalah uh, Satu nama OpenSea O-P-E-N-S-E-A OpenSea eh uh, Maknanya kalau kita type tu Dekat Google dia akan keluar lah Keluar OpenSea The, open kalau kita guna komputer kita buka kita punya web browser kita type OpenSea keluar. Kalau kita pakai handphone Android ataupun iPhone pergi dekat uh, store klik OpenSea dia akan keluar. Oh, Sea. Okay, uh, okay. Itu dia tempat. Itu itu yang paling lah Tetapi alhamdulillah uh, kita sebagai rakyat Malaysia berbangga uh, kerana anak Malaysia sendiri pun dah buat uh, marketplace NFT ni namanya pentas.io. Ah oh ada yang dah melayu hmm. dah. <laughs> orang orang Melayu kita yang buat. Masya-Allah. <laughs> Tok nah, so kita cikgu-cikgu ni kena up, kena mengikuti perkembangan ni. Okey, hmm. saya dan surprising. Ya, yeah, surprisingly doktor uh, antara platform yang terkemuka dan terkenal juga di luar negara tentang pentas 2 Eropah ni. Okay. So untuk menjawab tu, ya betul. Kalau handphone saya tadi dijual di Lazada sebagai contoh, dibeli dengan RM sebab dia produk fizikal. So dekat NFT tadi dijual di OpenSea atau Pentas.io sebagai contoh, marketplace dia, tempat membeli dan nak beli dia tu kena menggunakan kripto. Kripto. Mata wang, mata wang kripto. Okay. So contoh yang saya bagi. Setiap Platform-platform ini menggunakan mata wang mereka sendiri. Macam kita lah kita duduk di Malaysia kita pakai RM. Kalau kita pergi ke US kita pakai USD. Kalau kita okay. pergi ke Indonesia kita pakai rupiah. Ah ha, itu secara ringkas untuk memaham Jadi kalau kita pergi ke OpenSea dia ada mata wang dia sendiri. Ha contohlah yang namanya adalah Ethereum. Ethereum itu adalah mata wang kripto yang diguna pakai di dalam OpenSea. Contoh eh. Yang kedua contoh pentas.io Mereka menggunakan Binance sebagai uh, mata wang yang uh, dijalankan di dalam uh, platform itu. Uh, macam Magic Eden mungkin mata wang lain. Uh, yang pentingnya adalah mata wang digital, iaitu cryptocurrency. Uh, jadi mungkin cikgu-cikgu uh, cikgu ataupun penonton bertanya macam mana kita nak beli mata wang tu Adakah mata wang tu uh, diluluskan oleh Malaysia ataupun tidak Ia ya, ada mata wang-mata wang yang diluluskan oleh Suruhanjaya JS Security yang dipantau dan ada exchange yang pun telah diluluskan oleh pihak Suruhanjaya Security so kita tak risau dan benda ni legit lah secara dasarnya eh, saya katakan benda ni legit di di Malaysia. Jadi kalau kita nak tahu macam mana macam mana benda tu insya Allah nanti mungkin kita letak satu link kot. Link telegram kita tengah kumpulkan link kita. <laughs> Sebab panjang doktor <laughs> kalau nak cakap. Tak apa. Ni. Ini ini baru awareness program. Yes lah. yes. Orang yes. cakap pasal open sea cikgu tak tahu. Orang cakap pasal <laughs> metaverse. Ni cikgu cikgu ni malam ni kita nak awareness program. Jadi at least sekurang-kurangnya malam ni kita tahulah and NFT tu apa, non-fungible hmm. token, nak tengok kat yeah, betul. mana, dekat open sea hmm. uh, Kita tahulah sekurang-kurangnya benda tu kan Okay hmm. secara, uh, secara Yang kepenting-penting tu uh, okay. Apa kepentingannya uh, pada pandangan uh, Pangan okay. kepada pendidikan hmm. Macam ni bila kita bercakap tentang NFT, orang-orang uh, yang berumur macam kita ni mungkin baru first time dengar, okay? Tetapi kelompok yang mengetahui benda ni jangan terkejut ya, anak-anak kita yang belasan tahun sudah pun mengetahui NFT lebih awal dari kita. Jadi kelompok ini berada di mana? Of course, kelompok ini berada di sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, kan? Ataupun Betul. di peringkat awal universiti Betul. Jadi amat-amatlah penting Bagi pendidik, cikgu Atau apa-apa yang mengetahui Tentang NFT ini Supaya mereka hmm. Apabila bercakap Ataupun ditanya Ataupun disoal Ataupun sekadar omong kosong Dengan anak-anak hmm. murid kita di sekolah Mereka boleh bercakap dalam bahasa yang sama We are using the same language Untuk, untuk hmm. benda ni Supaya at least Cikgu-cikgu uh, pun dapat mengetahui tentang uh, NFT ini ada kebaikan dan ada, ke, ada keburukan itu sendiri. Jadi ya, apabila anak-anak kita bercakap di sekolah, uh, saya pasti. Uh, cikgu adalah menjadi sumber rujukan utama Apabila mereka menghadapi Apa-apa satu persoalan Ataupun mereka nak mendapatkan apa-apa maklumat Kalau mereka mendap ingin mendapatkan maklumat NFT Jadi saya rasa ada kemungkinan-kemungkinan besar Cikgu-cikgu di sekolah akan dirujuk oleh Anak-anak murid itu Jadi bagi saya uh, Regardless uh, You want to involve secara aktif dalam dunia NFT ni sebab dalam dunia NFT ni ada empat golongan yang tu kita cerita lain eh uh, uh, secara aktif atau tidak tetapi pengetahuan tentang NFT ni saya rasa saya rasa ini pendapat peribadi saya a uh, pihak cikgu-cikgu perlu mengetahui sedikit sebab golongan-golongan yang anda kalian hadapi hari-hari di sekolah adalah golongan yang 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 apa eh yang yang aware pasal NFT sebab yeah. itu zaman mereka Ah itu jawapan yeah. saya lah Cikgu betul betul lah. Ya. Yeah. Uh, kita cikgu, cikgu ni kita kena ada uh, dekat wavelength yang sama lah. Janganlah kita terpisah jauh. Orang dah ke depan, kita kat belakang kan. Kita cikgu kena kalau boleh kita nak be at the same wavelength. Uh, jangan kita ketinggalan. Okey, di kalau kita tengok saya ada bagi link-link, ada link Telegram, ada link Instagram, ada link Facebook. Cikgu-cikgu boleh join di sana tengok what's going on kan apa benda-benda yang -benda dicakap. Ini awareness program saja kan. Okey, uh, sebab kita ni nak masuk Um, ada beberapa soalan lagi untuk dalam untuk saya punya planning ni. Uh, malam ni kalau boleh saya nak tanya juga ya pada pandangan panel-panel masa depan NFT di Malaysia bagaimana? Silakan. Kalau mungkin Hilal dulu ataupun Cefudin. Bagaimana okay. pada pandangan you all? Okey. Pagi pandangan saya ini adalah ruang terbaik terutamanya untuk kalian seperti cikgu-cikgu semua untuk um, menyediakan ruang uh, bagaimana untuk kita melengkapkan dunia pendidikan kita ni dengan lebih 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 uh, maksudnya moving lebih lebih tinggilah okay next step lah eh. maksud saya macam tu sebab apa Uh, macam tadi ada soalan cikgu tanya tentang, uh, Macam mana kita nak gunakan dia Untuk dunia, dunia uh, Untuk apa ni dalam bidang pendidikan eh? Contohnya eh, uh, Dalam dunia pendidikan Apa yang saya pernah explore uh, Dalam dunia NFT ni adalah um, Kita boleh Memberikan akses-akses akses Yang mungkin selama ni Anak murid kita tak dapat akses Okay Contohnya uh, Kalau satu masa dulu Pelajar kena beli kena bayar satu-satu apa ni kena bayar uh, sejumlah wang untuk masuk uh, tuition okey contohnya okey why not kalau kita cakap okey boleh sekarang ni you beli NFT saya you boleh you boleh dapat uh, tuition ni untuk for the next 3 to 6 month 3 ke 6 bulan wow. contohnya ah uh, contoh okey ataupun you boleh juga create um, galakkan student-student kita yang mana mungkin sebab kita tahu tak ramai orang juga pandai melukis, tak pandai juga. Tak ramai juga orang yang pandai dalam bidang teknologi. So, kita akan ada ramai student kumpulan-kumpulan kecil macam ni. Jadi pelajar-pelajar yang ada kumpulan-kumpulan kecil ni ada kumpulan kecil yang memang pandai melukis, ada yang memang suka minat teknologi, ada yang sangat pandai create apa ni peluang-peluang baru yang boleh kita manfaatkan daripada dunia NFT ni. Jadi kita guna kita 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 tunjukkan jalan kepada pelajar-pelajar kita macam mana cara mereka boleh uh, jadikan karya lukisan mereka ataupun penyelesaian-penyelesaian ataupun solution-solution yang mereka boleh bawa melalui NFT ni untuk membolehkan mereka mungkin uh, sebagai salah satu kerjaya baru mereka. Uh, sebab sekarang ni ada satu kerjaya yang memang sangat digilai oleh anak muda kita adalah bermain game. Okey, mereka main game untuk dapat NFT. Dapat NFT dia orang jual dan dia orang jual dia dia orang dapat duit. <laughs> Okey. Jadi kerjaya mereka ni lepas ni akan jadi apa? Saya adalah pemain game pemain game profesional. Ah, profesional sebab dia boleh buat duit dan dia pada kerja sama kerja dia adalah main game je dan main game dan strategikan macam mana dia main game tu supaya dia boleh menjadi bisnes yang baik untuk mereka. Jadi macam mana kita nak manfaatkan talent-talent ini? Ah mungkin cikgu-cikgu akan akan lebih lebih faham tentang benda ni. Jadi bagi saya ia adalah ruang yang cukup baik untuk kita explore dalam dunia pendidikan dan macam baru-baru ni saya ada sertai satu kursus yang mana saya dapat sijil itu dalam bentuk NFT. Wow. Ah, oh, maksudnya CJ yang saya tu saya tak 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 payah kalut dalam saya nak cari balik dekat dalam mana dekat oh, dekat dia. Oh, yalah pasal dia boleh disimpan dalam bentuk digital kan saya tu yes, pun aku. depan ni cikgu yes. cikgu kita buat kursus kita bagi ke sijil NFT lah senang ah yang tu boleh boleh bincang dengan cik Syafudin nanti macam mana kita nak aa, buat dia dalam bentuk aa, NFT kena aa, ada bagi kursus-kursus kat cikgu lah ah bagus yes sih. boleh sebab apa dia bila dah duduk dalam bentuk NFT so at least bila contohlah kita kita pergi interview kita cakap hello saya dah ada sijil sijil saya ni dalam bentuk digital So, kalau uh, company ataupun pihak yang kita interview tu dia akan dia terror lah maksudnya memang dia tahu macam mana nak guna NFT dia hanya boleh check benda tu di blockchain untuk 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 verify atau tertusahkan bahawa sijil itu valid atau tidak sekarang ni kalau orang buat sijil tu uh, secara digital orang scan je kan mm -hmm. <laughs> dan kita pun tak tahu dia tipu ke tidak sijil tu sebab tu ada banyak isu sijil tipu dan sebagainya kan so uh, ini adalah salah satu kaedah yang mungkin juga kita boleh manfaatkan untuk uh, kita punya okay, uh, kita Dunia nak, pendidikan Wah, Kita hmm. nak uh, tak, uh, jawab soalan ni Peminat-peminat ni -peminat kan merajuk ni follower ni Daripada oh. Nama pula la, la, Outdoors, Outdoors. Katanya, <laughs> uh, Nilai sesebuah NFT disandarkan pada nilai cryptocurrency Jadi apa pandangan tuan berkenaan kejatuhan nilai cryptocurrency Yang agak membimbangkan sekarang Wah ini dah macam Kalau saya kalau saya dia memang membimbangkan ha. tapi ini sebenarnya peluang yang semakin baik untuk kita memiliki kripto-kripto ni waktu sekarang. Ha, daripada kita memiliki kripto ni di waktu puncak macam Pak Ngah punya kes sebelum ni. <laughs> kan? Ha, saya Pak Ngah dan Din dalam satu ada satu fasa kami punya pembelajaran satu masa dulu waktu tu waktu uh, Ethereum dan juga apa nama? Uh, apa apa coin kita yang paling besar tu? Bitcoin. Uh, Bitcoin. Bitcoin. Masa tu Bitcoin sangat mahal. So, kalau kita beli RM100 pun tak dapat 0.01 Bitcoin pun. Sekarang ni kalau kita beli RM100 pun at least kita dah boleh dapat 0.1 Bitcoin ke 0.1 Ethereum pun dah boleh dapat dah. So, at least ini adalah waktu yang terbaik untuk kita mula explore, mula teroka sebab um, memang ini adalah peluang baik sebab dia adalah waktu yang kita boleh buy low. memang dia agak mengerikan bagi mereka yang telah beli pada harga tinggi satu masa dulu. Tapi kita tak akan tahu lagi apa yang nak berlaku pada masa akan datang ataupun hujung tahun lah paling cepat pun, kan? Tak apalah itu pandangan saya. Mungkin Adin dengan Pak Ngah ada pandangan sebab masa begitu menjemrui kita ni. Ah kita dah waktu apa tu? waktu kritikal sekarang ni, waktu kecederaan ya. kalau boleh untuk penutup ni saya nak uh, mana mana panel untuk share some of the success stories of NFT in Malaysia. Kalau ada untuk kita. Uh okay, saya Silakan kan. Eh, oh, okay. Sila, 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 sila. Pangai, eh? okay. Uh, sila saya bangang. suka mengambil contoh satu projek uh, NFT daripada satu kumpulan nama Bad Ape B-A-D-A-P-E. Okay, yang mana gambarnya adalah uh, ape ape. Uh, beruk eh uh, Beruk Okay yeah. Tapi dia beruk Yang dalam keadaan marah Bad Eh sorry Bukan marah Dia macam bad kan Bad ape Yang kat luar tu dia bored Bosan Okay Ini Boring lah abang ah. Boring, <laughs> boring. <laughs> Ya yeah, dulu Yang kat luar tu boring Tapi yang dekat Malaysia ni Nama dia bad ape Okay Bad, uh, ape. bad ape Jadi Satu bagi saya Satu projek yang Agak menarik Sebab mereka bermula Dan mempunyai Fasa-fasa Err -fasa, uh, spesifik kepada projek itu yang mana kolaborasi kolaborasi yang mereka buat di dalam Malaysia memanfaatkan orang lain juga dalam masa yang sama. Sebagai contoh, sesiapa yang memiliki NFT bad ape itu, mereka mendapat diskaun kepada satu uh, brand kopi Malaysia. Saya tak ingatlah kopi K tak salah saya. Uh, dia punya brand tu. Jadi mereka bergabung kopi itu dengan Uh, NFT, Bad Ape tadi bergabung untuk memberi pemegang-pemegang uh, NFT ini satu kelebihan daripada orang lain, okay? Dan mereka mungkin sebagai contoh uh, selepas ini berkolaborasi berkolaborasi lagi dengan uh, bisnes-bisnes lain di Malaysia yang menjadikan keadaan itu situasi menang-menang, win-win situation. Jadi bagi saya. Uh, aplikasi NFT ini boleh Dijadikan sebagai Satu titik mula untuk Support Business-business uh, tak kisahlah di SMB Ataupun besar uh, Di Malaysia Menggunakan NFT itu sendiri ha, Jadi itu salah satu contoh lah bagi saya Bagi saya yang Kejayaan Anak-anak uh, Malaysia Di Malaysia ni tentang NFT Ada banyak lagi Tapi kita bagi satu contoh dulu Okay your last word Capudin Okay. Kita dah masuk round terakhir. Sebenarnya ya. saya suka nak sebut pasal uh, artis Malaysia ni. Nama, nama dia uh, Red uh. Hong Yi. Kalau tak silap saya lah. So, dia dia uh, menjual NFT. Okay. Uh, dengan harga 3.6.3 ETH. Di mana uh, harga tu adalah kalau RM 320000 atau 20 ribu. Kalau tak silap saya lah. So, satu karya yang membuka uh, mata orang luar melihat Malaysia. So, uh, karya dia uh, membuka uh, orang kata uh, memberi satu impak yang besar untuk untuk uh, jenama Malaysia. Di mana dia sendiri a uh, adalah ialah, artis Malaysia kan. So, dialah yang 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 buka uh, dunia luar nampak uh, Malaysia ni adalah uh, pemain NFT sekarang. Hmm, itu itu pendapat uh, pendapat saya lah sebab Rehoi ni dia satu yang uh, uh, special lah special dan dia adalah satu pioneer pioneer dalam um, uh, industri NFT. Okey, untuk a um, cikgu, cikgu yang kat luar sana. Okey, uh, saya dapat maklumat yang mana you all semua ada ada karya-karya uh, individu. Di mana you all uh, buat buku untuk you all punya modul. So uh, why not Okay pergi ke ke site NFT Okay untuk untuk jadikan ini adalah satu aset digital untuk you all sendiri di mana setiap kali uh, anak didik yang baru okey memiliki uh, uh, aset ni so diorang akan akan uh, menggunakan pakai aset yang sama di mana setiap kali uh, pembelian buku ataupun uh, aset digital you all dia akan memberi benefit kepada pencipta okey selama-lamanya okey di mana kalau kalau aset digital ni di, uh, dibeli okey ataupun kalau bahasa mudah dia flipping lah kata didagangkan dan jual beli berlaku so kita sebagai pencipta uh, yeah. orang kata modul tu so kita tetap akan dapat okey uh, persen daripada setiap uh, flipping Itulah uh, adalah future untuk untuk industri akan datang Alright, thank you. Untuk khususnya untuk pendidik lah kita kan yes, banyak betul. kan kita hmm. banyak hasilkan kadang-kadang model-model kita ada apa tu uh, kita punya karya-karya intelektual lah kan macam-macam. Yeah, yeah. macam, Lagi pun uh, you all tis -tis tak perlukan dah ni orang tengah. So sebenarnya you all boleh straight yeah. one to one dengan dengan dengan, dengan pembeli. So tak ada yeah. tak ada lagi yang uh, orang kata uh, hmm. cas tinggi lah, cas itulah cas ni nah, lah. Kalau kita ada kata. harta, fizikal ni, orang boleh jual, orang boleh copy, boleh jual-jual, kita pun tak tahu. kan. Okay? Orang dah untung dah ke depan tu macam kita yeah. efek uh, kita yeah. tak dapat apa-apa. Sangat rugi. Macam ya. so, macam Hani Muhammad kata digital ni lah. lah. boleh. Hmm. Mahani Yada? Muhammad uh, Macam Mahani Muhammad uh, Cakap Digital note pun boleh ya yeah. Boleh Memang boleh Sebab yeah, yeah. Semua uh, Karya Yang boleh Didigitalkan Boleh menjadi Karya digital uh, Individu sendiri So mananya Hak, uh, hak uh, Mahani tanya Dia kata Digital notes pun boleh Ya yeah, betul hmm. Boleh Sangat boleh Sebab benda tu uh, Adalah Adalah uh, Untuk Untuk Any, any uh, point yang you all boleh jadikan dia adalah sebagai aset digital Ya yeah. sebab saya tengok kan club NFT juga buat kolaborasi dengan universiti-universiti kan uh, di, di luar sana sebab yeah. semua, yeah. sebab kita in education ni eh, mungkin boleh explore lagi tentang Pemilikan harta digital ni, there's so much we can talk about that Okay so your last word Mr. Hilal Saya harap ini bukan um, last word saya sebab saya harap cikgu-cikgu semua juga datang bekerjasama dengan Kelab NFT Malaysia uh, sebab kita memang ada banyak ruang untuk bekerjasama dan mari kita sama-sama explore untuk mengembangkan lagi um, dunia NFT ini. Sebab NFT ini ada banyak banyak ruang dia tapi ada empat ruang utama. Yang pertama, creator. Uh, kita sebagai collector. Kita sebagai... Uh, pemain game dan juga kita sebagai trader. Uh, so dia ada empat kategori ini. So kita nak luaskan lagi empat kategori ini dalam uh, dunia NFT. Jadi saya harap um, kita sama-sama berada dalam uh, kita boleh bekerjasama dengan kelab NFT Malaysia. Syafuddin ada, Pak Nga ada. Uh, dan kami juga di Astro Awani juga setiasa mengal mengalu-alukan mengalu alukan Eksplorasi perkara-perkara baru ni untuk Malaysia yang lebih baik dan juga Malaysia yang lebih power di masa akan datang So terima kasih atas peluang ini juga Dr. Zailah dari saya dan Bye. juga Esrawan Okay uh, kepada kita punya pengurusi Club NFT Malaysia Kalau mereka berminat untuk join uh, Club NFT Malaysia uh, bagaimana caranya? Okay, boleh boleh join uh, kami punya uh, group Telegram di mana kami Instagram mengumpul seramai mungkin uh, community di dalam tu. So uh, untuk uh, satu oh, direction ada iaitu video. ada saya okay. akan sharekan di kejap ya saya sharekan sekarang di private chat saya sharekan. Okay, okay, ini adalah uh, link. Uh, telegram kita. So, ramaikan seramai mungkin dalam grup komuniti uh, kami supaya uh, kita boleh bersama-sama membesarkan lagi ataupun kita boleh kongsi uh, sebarang info ataupun uh, input yang kita boleh share uh, kepada dunia luar mengenai Malaysia. Alright. Okay itu dari tadi ya so malam ni sebenarnya adalah just an awareness program one hour memang tak cukup lah kalau kita nak bercakap semua tentang NFT sebenarnya banyak lagi yang kita boleh bincangkan mungkin kita khusus saja NFT for educators memang satu topik untuk education saja pun insyaAllah in the future uh, boleh di kita, kita nanti kita bincang dengan kita punya pengurusi Kelab NFT Malaysia Selebih dahulu saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Pengurusi NFT Malaysia Syafuddin, Cik Syafuddin Zaharul Zaman Pak Ngah, Datuk Fakruddin dan juga Mr. Hilal Orang muda sangat bertenaga ya So thank you so much kita para guru uh, sangat menghargai Ramai yang tulis macam-macam komen ni say thank you sangat menarik Nak join club macam mana kan terima kasih perkongsian hebatnya So thank you so much to all of you juga yang join ya Walaupun kita ter, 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 terlajak ni because saya awal tadi internet problem Saya tukar kepada phone punya line baru, baru dapat Tadi saya pakai uh, kita punya uh, mobile tak jalan Aduh tak dengar jadi saya pun Uh, terganggu sikit mula-mula tu sebab kita terlajak sikit satu uh, jam 15 minit. Okey, saya bagi pihak uh, panel juga ingin mohon ampun dan maaf sekiranya terdapat sebarang kekhilafan di sepanjang perkhususan kami. Kami ucapkan dengan ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa nanti. Mungkin saya akan request uh, uh, kita kata sesi kedua, uh, mungkin kita akan bincang dengan lebih lanjut lagi. Malam ini sekadar awareness program. Okey, thank you. Dan, terima kasih Pak Ngah, terima kasih Hilal Jumpa lagi, Assalamualaikum Terima kasih semua, Assalamualaikum, terima kasih Assalamualaikum, Assalamualaikum. Assalamualaikum.